Assalamualaikum and welcome back to my YouTube sharing. So, apa khabar you all semua? So, macam biasalah guys, aku doakan kita semua sentiasa berada dalam keadaan yang baik-baik sajalah. So, first of all, aku nak ucapkan thank you so much untuk korang yang stay tune dengan aku punya YouTube channel. So, first of all lagi aku nak ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan yang mulia. So insyaAllah kita cuba untuk perbaiki kita punya kualiti ibadah dalam bulan Ramadan yang penuh barakah ni. Okay guys, hari ni aku nak share dengan korang sikit 10 tips buka akaun CDS Bursa Malaysia. So for your information, kalau you all nak start lakukan aktiviti pelaburan di Bursa Malaysia, nak tak nak you all kena buka akaun CDS di mana-mana investment bank berhampiran lah. Sebagai contoh, Maybank Investment Bank dan sebagainya lah. So, kalau ada somebody approach you to invest dalam Bursa Malaysia, kalau dia tak sentuh mengenai CDS dan sebagainya, so just stay away from that person lah. Because this is the basic thing to invest in Bursa Malaysia. You kena buka CDS, account CDS lah, Central Depository System. Account ni dekat mana-mana investment bank berhampiran dengan korang, ataupun sekarang lebih mudah, korang boleh buka melalui online dan sebagainya guys. So dekat sini aku dah simplify 10 tips lah macam mana kita nak buka account CDS dekat Bursa Malaysia. Nanti senang lah korang nak buat rujukan dan sebagainya. Okay guys, jom kita teruskan kita punya slideshow. So tips buka account CDS untuk Bursa Malaysia. Okay. So first of all, kalau korang nak bukakan account CDS dekat Bursa Malaysia ni, okay, antara documentation you all kena prepare is sediakan salinan IC lah depan belakang and penyata account. So penyata account ni macam mana? So let's say lah kalau you all ada penyata account sebagai contoh, macam aku sekarang aku ada CIMB, aku menggunakan bank CIMB, aku menggunakan bank Maybank, aku menggunakan bank RHB. So aku boleh choose lah whichever penyata account yang aku nak. Macam aku biasa menggunakan CIMB. So aku akan attachkan dia punya penyata account daripada CIMB save lah. Yang penting dekat penyata account tu, yang front page tu mesti ada nama you, nombor account you dan sebagainya lah. Dekat mana yang branch you buka dan sebagainya. Sebab apa dia nak minta penyata account ni? Sebab apa? Satu, dia nak buktilah you all ada account untuk duit dividen tu akan masuk nanti. Tu yang penting. So bila korang membeli satu saham yang mempunyai dividen, especially counter-counter yang related to dividen, yang memberikan dividen every year dan sebagainya, so duit dividen tadi, duit free dividen akan dimasukkan direct terus ke dalam akaun penyata tadilah. Kalau korang gunakan CIMB, dia masukkan ke CIMB dan sebagainya lah. Dia tak kisah mana-mana akaun bank yang you gunakan, yang penting ada nama you and ada nombor you punya nombor account lah. So senang mereka untuk masukkan dividen nanti. Alright, so kita move to the next one. So tips yang kedua is you kena sediakan duit RM10 lah untuk pembukaan akaun CDS ni. And as for now, ada juga bank-bank yang proaktif yang memberikan, dia wavekan ringgit Malaysia 10 lah. So macam aku dah buka CDS account last few 7 years kan. So masa tu kita dikenakan charge RM10 lah. Walaupun ada certain bank masa tu dia dah wavekan juga, dia dah kira you tak payah bayar RM10 lah, dia dah absorb dia punya cost tu. Tapi sekarang most of the bank aku rasa memang dia dah wavekan this kind of RM10 lah. Itu depends dengan bank you pergilah. So dia takkan charge lebih dari itu, RM10 saja guys. Tapi mungkin kalau sekarang ni ada SST 8%, mungkin dia akan charge extra sikit lah, 8% lah. So nanti you all boleh refer sendiri dekat dia representative bank tu lah. Kalau you nak buka ke RHB ke, kalau nak buka Maybank, CIMB dan sebagainya, you boleh refer kan dengan mereka punya dealer lah, dia punya remiser dan sebagainya. Ataupun you boleh check dekat dia punya official website. Okay, jom kita move to tips number 3. So tips number 3 is sediakan juga salinan gaji ataupun payslip semasa untuk
seperti sumber dana untuk trading apa. So apakah yang dimaksudkan dekat sini guys? So maksudnya dekat sini is kalau kita nak trade and invest dekat Bursa Malaysia, you kena buktikanlah sumber pendapatan you lah. Sebagai contoh, kalau you business, you tunjukkanlah slip you punya company kan. So kalau kita yang biasa ni kita makan gaji. So kita attestkan sekali lah kita punya latest payslip bulan tu lah. Dia bukan apa, dia bukan nak sibuk nak tahu gaji you besar ataupun tidak. There is no issue. Dia just nak ensure that you ada pendapatan and you dapat pendapatan daripada bekerja to that company. Maksudnya tak ada istilah cuci duit dan sebagainya lah. So maksudnya you ada sumber pendapatan lah untuk membuktikan duit tu bukan daripada sumber-sumber yang pelik-pelik dan sebagainya guys. So itu penting, salinan gaji lah, payslip lah. Dia bukan nak sibuk nak tengok you punya gaji kecil atau besar. Dia tak kisah pasal tu. Tapi dia akan tengok dari mana sumber you punya pendapatan. Okay guys, make sure benda ni clear lah. So ramai juga yang masih skeptical dengan this kind of thing lah. Sebab apa? Ramai yang fikir, oh nak trade ni kena gaji besar dan sebagainya. Tak ada lah. There's no the issue. Isu sekarang pihak investment bank tu just nak tahu macam mana you all punya source of income tu lah. So senang nanti. So let's say one day you depo duit yang agak banyak kan. So let's say you tak declare dan sebagainya. So boleh menjadi persoalan lah untuk kemudian hari. So better safe rather than sorry. So you just provide you punya payslip. So no issue lepas tu lah. Okay guys, the next one. Okay, untuk suri rumah, untuk housewife. So ramai juga yang bertanya dengan this kind of thing. So boleh tak saya trade sebagai suri rumah? So kita tahu suri rumah tak ada semua pendapatan. Tapi untuk trade dekat Bursa Malaysia, there is no issue lah. So you all masih juga boleh buka akaun CDS atas nama suri rumah. Tapi di bahagian payslip nanti, you all boleh minta lah. You boleh attach payslip daripada you punya husband dan sebagainya lah. This is macam biasa lah untuk buktikan you all ada source of income lah. So you all boleh letakkan dekat situ you dapat nafkah daripada suami dan sebagainya lah guys. So tak timbul isu suri rumah tak boleh invest and trade dekat Bursa Malaysia. Boleh je, no problem. Yang penting you kena attestkan sekali lah sumber pendapatan yang legit tadi lah. Sebagai contoh daripada payslip, daripada suami dan sebagainya. Ataupun you ada business dan sebagainya, you pun boleh test sama jugalah. So as for now, suri rumah pun boleh trade dari rumah dan sebagainya. So there is no issue about it lah. So point number 5 is you kena pilih broker yang kita selesa dan sesuai dengan preference kita lah. Sebagai contoh, jika nak brokerage murah, so you kena pilih broker yang murah lah. Kalau nak broker yang ada trading platform yang bagus dan macam-macam lagi preference yang kita mahu lah. So depends lah. So untuk memilih broker ni, investment bank ni, dia sangat-sangat subjektif lah guys. Ada yang lebih suka aim kepada broker yang brokerage fee murah. For sure, sebab apa? Sebab transaction untuk aktiviti jual beli lebih murah lah kan. So kita memang suka benda yang murah. Tapi you kena ingat kadang-kadang sometimes yang murah ni kadang-kadang dia punya platform tu tak berapa nak stable. Dia punya support reminder and dealer tu tak berapa bagus. And kadang-kadang sistem pun kadang-kadang boleh hang dan sebagainya. So it's depend to you lah. So ada orang tak kisah, sebagai contoh dia nak bayar untuk kan sekarang ni most of the broker kadang-kadang dia punya transaction per fees transaction per trade is RM8 minimum kan. Paling rendah as for now lah yang aku tahu RM8. And even ada certain broker yang masih kenakan berbelas ringgit. And even ada broker yang mengenakan charge RM35 dan sebagainya. Okay, mungkin bagi setengah orang kenapa kita perlu bayar lebih RM35 kan. So tapi sebagai pelabur yang bijak, pelabur ni dia ada macam-macam mindset. So ada setengah orang berfikir kalau RM35 tu kalau dia punya sistem bagus, dia punya reminder bagus, dia punya dealer bagus, sistem bagus, dia punya screener bagus, so they are willing to pay more lah. So this one is depend on how you your mindset dan sebagainya. Setiap orang tidak akan sama lah. Ada yang lebih prefer asal broker murah, they will choose it lah. So ada yang tak kisah bayar lebih sikit, tak kisah. Yang penting dia punya sistem, dia punya software sebenarnya bagus lah. So even aku sendiri, aku ada mempunyai beberapa account CDS. Yes, ada broker yang murah yang aku pilih, ada juga broker yang mahal aku pilih. Macam aku punya strategi ni berbeza-beza lah. So lain orang dia punya pendekatan tu tak sama. So ada yang lebih suka prefer all the way murah. So there is no yes or no lah.
So it's depend on you. Yang penting you kena buka account CDS lah. So yang penting benda tu legit di sisi undang-undang. So jom kita move for the next tips. Number 6 is tiada broker yang perfect dalam semua segi lah. So ini macam biasa macam kehidupan kita lah. Each one ada pro and cons lah. So sama macam kehidupan kita lah. Tak semua kita akan dapat lah guys. So you bayar kurang, mungkin ada certain broker dia punya features tu tak ada. And ada certain broker tu yang mahal, mungkin certain features tu ada, and mungkin certain feature tak ada. So there is no perfect broker lah. At the end of the day, you lah yang kena pilih kan. You kena clear matlamat. So kita nak tak nak, kita dalam pelaburan ni kita nak maximize kita punya profit lah. And in case kita berhadapan dengan kerugian dan sebagainya, how we want to tackle the losses lah. We want to minimize the losses and maximize our profit. So bagi aku pemilihan broker ni tak after few years terlibat dalam pelaburan ni, bagi aku tak berapa penting sangat lah which broker you nak pilih lah. Yang penting you punya entry and you punya exit plan itu sajalah guys. Itu sajalah kita punya matlamat dalam pelaburan kan. So nak tak nak kita memang terpaksa bayar kos-kos untuk broker dan sebagainya. For me, I'm willing to pay more if the broker itself give a good service dan sebagainya. So it's depend on you lah how you choose dan sebagainya guys. So jom, okay, ada broker, ada trading firm yang bagus dan stable tapi brokerage fee dia agak mahal. So benda ni betul, banyak juga yang aku jumpa lah. Dia ada dia punya trading platform, dia punya Trade dan sebagainya yang bagus, and macam-macam feature dia ada provide dan sebagainya, tapi brokerage fee agak mahal. So depends lah bagi aku, macam aku I'm willing to pay if let's say the screener is good dan sebagainya. At the end of the day, kita lah yang kena pilih guys. So siapa yang tak nak pilih, kita boleh pergi ke broker yang murah lah. So benda ni very subjektif. And ada broker trading platform biasa saja tapi brokerage fee menarik. Maksudnya di sini yang brokerage fee yang RM8 per transaction tadilah. So banyak sekarang broker yang menggunakan charge yang very kompetitif. Bagi aku sangat menarik. So let's say kalau korang menggunakan modal yang agak besar sebagai contoh RM10,000 ke 100k dan sebagainya. So brokerage fee yang murah ni sangat-sangat berguna sebab apa? Percentage tu agak kecil. So you all kena bayar dia punya charges rendah lah compare tu kalau korang menggunakan broker yang menggunakan brokerage fee yang mahal tadilah. So this one is very subjective. Okay, point number 7 yang aku nak share dekat sini is berapa banyak account CDS kita nak buka. So benda ni aku dulu sebelum terlibat dalam pelaburan saham, aku menghadapi soalan yang sama juga lah, berapa banyak aku nak buka dan sebagainya. So lepas aku attend seminar lah untuk invest dekat Bursa Malaysia ni, so jawapan is depend dengan you punya target pelaburan lah. So dia tak ada limit kalau you nak buka CDS account. You nak buka 10 investment bank pun tak ada masalah. Yang penting you kena buka di bank-bank yang memang diiktiraf oleh Suruhanjaya Security tadilah. Bank-bank investment. So isunya sekarang kita ada tak duit yang terlampau banyak untuk park dalam semua tu. Sebagai contoh kalau you nak buka, sebagai contoh you nak buka 8 investment bank tadi kan. Adakah you nak pecahkan you punya modal bagi 8 bank? So ataupun ada setengah orang dia akan choose 2 or 3 bank saja. So this one is depend on you lah, on yourself lah. And aku tak menolak juga kemungkinan lah sebab lain orang kan lain dia punya target kan. Let's say kalau korang buka macam 8 sebagai contoh. Korang setkan lah satu bank tu apa purpose dia sebagai contoh. So this bank A aku nak gunakan for long term investment for retirement. Okay. So you tak akan kacau duit tu. Kalau ada saham-saham yang bagus, you akan park duit dekat situ and you akan beli untuk long term lah sampai you retire nanti. Next day 20 tahun lagi kan. So you yakin that company boleh grow, so you park your money tadi dalam bank A tadi untuk retirement. Okay. Contoh CDS yang B, account B tadi kan. Okay, this one untuk you punya anak, pembelajaran anak nanti, next 18 years anak you nak pergi U. So you beli satu counter and you hold for 18 tahun. And counter tu bagi dividen dan sebagainya and you hold that counter for 18 years. Nanti anak you sambung you boleh take the profit lah kalau they say that saham terbang lah. Tapi itu untuk 18 tahun lah sebagai contoh. Kalau you nak anak you sampai pergi masuk universiti. Okay, yang ketiga tadi. Sebagai contoh, you nak sediakan this CDS bank ni untuk anak you kahwin nanti. Sama juga, you letakkan certain amount of money
So this one you special preserve this thing is untuk you anak you kahwin nanti bila dah habis graduate dan sebagainya lah guys. Okey, untuk dia beli, okey, untuk dia apa absorb apa kos perkahwinan dan sebagainya. So account nombor 4 bank D tadi untuk anak you nak down payment rumah untuk next 20 years kah, bila dia dah kahwin nanti you pun boleh pecah-pecahkan strategi macam tu lah. So lain orang lain dia punya pendekatan. So this one is back to your target pelaburan lah. So you kena clear dengan apa you punya matlamat. Okay, so jom kita move ke the next point. Point yang ke-8 is ada pelabur yang buka few CDS account dengan few bank. Sebagai contoh, satu CDS untuk short term, satu lagi untuk swing, hold few weeks or months, satu lagi untuk retirement, beli few stocks and hold untuk retirement, satu lagi untuk sahut counter-counter dividend, pilih syarikat yang kerap memberi dividend, dan satu lagi untuk anak sambung belajar and so on. Yang ni aku sentuh tadilah. So kita pecah-pecahkan kita punya modal tadi dalam certain bank tadi. So make sure you tulis dalam satu buku, dalam satu notes, supaya you clear nantilah. Bank A untuk retirement, bank B untuk long term holding, bank C untuk anak sambung belajar, bank D untuk anak beli properties dan sebagainya. So kita pecah-pecahkan kita punya portfolio sebab nanti mudahlah untuk kita monitor dan sebagainya guys. Mana tahu counter-counter yang kita beli tadi, yang company-company yang bagus-bagus tadi melakukan retracement, kita rasa this company ada peluang untuk grow more, so kita boleh tambah lagi kita punya holding position kat situ lah. This one back to our investment strategy itself lah. So number 9 is pilih akaun cash sahaja. Bermaksudnya tiada kemudahan margin disediakan. Ini bermakna you hanya boleh invest dengan duit yang you depo sahaja. Maksudnya duit yang you dah masukkan. So you tak perlu risau dengan margin call dan sebagainya. So benda ni sangat penting guys. Aku selalu tekankan benda ni untuk diri aku sendiri. And dulu aku belajar pun sama juga dengan this kind of thing. My teacher teach me, my mentor teach me lah. Untuk invest ni kita hanya gunakan duit lebihan saja. Jangan sama sekali gunakan duit emergency fund, duit pampers anak, duit anak untuk sambung belajar dan sebagainya. Even duit retirement pun sama juga. Never use your money that you want to use dalam masa terdekat lah. Duit-duit emergency dan sebagainya. Sentiasa buat satu tabung special untuk invest lah. So bila duit dari tabung tu burst tadi, bila you dah invest, you pun tak terasa sangat lah, and you tak terasa kecewa dan sebagainya, and you still boleh continue your life macam biasa. This is how the good mindset of investor lah. So the investor jangan jangan gunakan loan sebagainya. Itu is a big no for me lah, and not for me also. Untuk top investor dekat dunia ni pun sama juga. Always gunakan ideal fund, extra money that you are willing to lose. So tak kisahlah. Kita bermula dengan slowly lah. So market takkan ke mana-mana. Market sentiasa buka Isnin to Friday, Monday to Friday, 9 to 5 PM. So kita gunakan extra money saja. So kita terus polish kita punya skill dan sebagainya. So tak ada benda yang kita nak rushing. Slow and steady. Okay, yang nombor 10 is segala urusan deposit modal terus ke investment bank sama ada melalui FPX dan setengah bank masih perlu inform dealer remiser setelah duit di deposit. Segala urusan bank in dan sebagainya jelas dan terang. This is the best thing bila kita nak labur dekat Bursa Malaysia. Everything is very very transparent guys. Maksudnya transparent dekat sini apa? Maksudnya kita tahulah kita masukkan contoh sebab kita dah depo jadi kan sebagai contoh RM1,000 masuk sebagai contoh macam aku masuk ke dalam RHB Bank. RHB Investment Bank. So aku dah masukkan dalam tu menggunakan FPX sebagai contoh, dan lepas tu aku akan untuk pengesahan biasanya aku akan WhatsApp dia punya dealer or remiser lah yang aku selalu contact. So aku just double confirmkan dengan dia aku dah masukkan this RM1,000 dalam that account. So tolong dia update. So after 2 hours or 3 hours nanti you all boleh update lah. And even ada broker yang lebih pantas sekarang you boleh gunakan FPX online transaction. Within 1 minute, you all punya modal tu yang you all dah depo tadi, dah boleh update dalam you all punya CDS account. Aku baru ni aku gunakan untuk M Plus lah. So, very very fast. And even Maybank pun sama. Sangat-sangat laju and very convenient lah.
So yang penting kita tahulah duit kita tu kita ada depo ke investment bank yang berkenaan. So sebarang urusan jual beli is very very transparent, tak ada keraguan kat situ lah. This is the best thing is bila kita melabur dekat Bursa Malaysia. Okay guys, itu sajalah perkongsian aku untuk kali ini. Poin yang ke-11 is selamat melabur di pasaran saham Bursa Malaysia. So jangan lupa kalau you berminat untuk membuka akaun CDS, you all boleh approach lah mana-mana investment bank berhampiran lah dekat rumah korang ataupun korang lebih selesa membuka secara online. It depends on you lah. And even aku sendiri, my first CDS account dulu aku buka dekat RHB Investment Bank. Sebab apa? Dekat kawasan aku, dekat rumah aku ni tak jauh lah dengan office RHB Investment Bank tu sendirilah. So kalau korang nak buka melalui online sekarang pun no issue jugalah. So make sure korang contact dengan dealer or remiser bank investment yang korang nak register tadilah. So sekarang everyone boleh buka akaun CDS lah. And paling cantik kalau satu family tu ada satu akaun CDS kan lebih bagus kan. Sebab apa? Pendedahan untuk melabur tu dalam Bursa Malaysia ni akan menjadi lebih luas. So kita punya pasaran saham akan menjadi lebih meriah lagi lah. So instead ramai orang sekarang melabur dekat skim cepat kaya yang boleh sebulan dapat 5% dan sebagainya. Why don't you invest secara directly to the syarikat-syarikat yang listed dekat Bursa Malaysia tu sendiri. So syaratnya you all kena buka akaun CDS, dan lepas tu lepas akaun CDS korang dah deactivate, nanti korang boleh depo korang punya duit dan korang boleh melakukan aktiviti pelaburan yang sah, patuh syariah di Bursa Malaysia yang dipantau oleh Suruhanjaya Security. Okay lah guys. Okay, for your information, aku dekat sini aku nak share dengan korang few remiser and dealer saham yang aku selalu follow dekat media sosial dan sebagainya. And aku recommend korang follow these guys lah, very very good. Aku suka follow mereka punya input dan sebagainya. Mungkin korang boleh dapat ilmu yang banyak daripada mereka lah. And even korang boleh buka akaun CDS menerusi mereka ni lah. Okay, yang first daripada Maybank Investment Bank. Yang ni Chef Saham. Kalau korang ada Facebook, korang boleh add lah. Memang aku everyday aku akan dengar update saham melalui Chef Saham ni. Dia banyak bagi input mengenai investment dekat Bursa Malaysia, pengurusan kewangan dan sebagainya. So I highly recommended all of you to follow this Chef Saham. Dia punya tu dah bertahun-tahun dia buat sharing. Percuma saja dekat dia punya page Chef Saham ni. Kita tinggal like lagi lah. Lepas tu kita follow dia punya video-video. And video pun memang best-best guys. Banyak ilmu yang kita boleh lihat. And yang penting kita dapat circle-circle yang positif lah. Circle-circle yang minat pelaburan saham. So kalau korang minat, korang boleh check out lah this Chef Saham lah. So the next one, RHB Bank. Yang ni aku belajar daripada Tuan Haji Datuk Haji Muhammad Asri lah. So this is from RHB Investment Bank. So kalau korang boleh follow juga dia punya Facebook page, you all boleh follow dia punya live dan sebagainya guys. Nak buka akaun CDS pun boleh melalui Tuan Haji Asri lah, melalui RHB Investment Bank. So don't worry, this guy is not a scammer. Mereka memang betul-betul terlibat dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia. Dia certified remiser di Bursa Malaysia lah. So untuk Melaka Security OM Plus, you all boleh follow Facebook Tuan Mahir Saham. Dia pun banyak juga melakukan sharing berkenaan dengan pelaburan saham. You all boleh follow these guys lah, very good juga lah. So banyak ilmu-ilmu free yang kita boleh belajar, ilmu-ilmu yang mahal yang kita tengok simple tapi sangat-sangat powerful lah for me. So you all boleh follow page Tuan Mahir Saham. So okay. The next one is yang aku recommend juga Tuan Empire Saham. Dia pun bagus juga. Tuan Empire Saham is bernaung di bawah CGA CIMB. So kalau korang berminat nak buka investment bank dekat CIMB, you all boleh contact Tuan Empire Saham ni lah. So dia pun banyak juga, almost every day dia buat sharing mengenai saham. So kita just follow lah. And dia punya sharing tu memang best-best juga lah. So kalau korang berminat nak buka bawah CIMB, korang boleh follow Tuan Empire Saham. So the next one is Puan Akmal lah, Nur Akmal ni. Puan Akmal is remiser anda CGA CIMB. So kalau korang berminat nak buka kan bawah CIMB, Puan Nur Akmal ni pun bagus juga. Dia punya sharing pun memang power-power juga.
Dia banyak memberi input pandangan mengenai pelaburan saham, even investment dekat Malaysia ni lah. So, kalau korang berminat, korang boleh follow up dengan Puan Nur Akmal lah. Okay, the last one conclusion is, so aku nak share mengenai quotes yang dikatakan oleh Warren Buffett lah. So, we all know Warren Buffett is top investor dekat dunia kan, antara one of the richest man in the world yang related to investment. And dia punya company is Berkshire, Berkshire Hathaway kan. So, we all know the harga saham Berkshire Hathaway is very, very mahal sekarang dekat Dow Jones. So, dia punya quotes is, the best investment you can make is an investment in yourself. The more you learn, the more you will earn. Warren Buffett. So, apa yang dia nak cuba nyatakan kat sini, the best investment ni, pelaburan yang paling bagus is korang sendiri lah, korang belajar. And the more you learn, the more you will earn. So, macam tadi lah, macam bila you dah buka account CDS tadi, most of remiser and dealer akan bagi you satu group Telegram or WhatsApp dan sebagainya, website dan sebagainya. Dekat situ mereka akan bagi banyak input and information yang you all boleh baca, you all boleh study dan sebagainya. Ada beribu-ribu artikel, beribu-ribu charts, video and you all boleh baca. And yang paling penting, you all buka lah dengan remiser and dealer tadi lah. So, for sure dia akan add you dalam satu group Telegram. Dekat situ you all akan communicate dengan dia punya dealer tadi, remiser tadi. And for sure dekat situ you all dapat jumpa lah circle-circle yang positif, circle-circle yang nak lakukan aktiviti pelaburan yang betul. Itulah yang akan menjadikan you all menjadi lebih matang dalam aktiviti pelaburan. Tak kisahlah saham, pelaburan banyak lagi pelaburan kat luar tu. So, bila you ada circle yang bagus, bila you ada mentor yang bagus yang boleh guide you, so insyaAllah you all boleh melalui this process lah. Sebab kita tahu nak melalui proses kejayaan ni bukan, it's not a short term, there will be a long term journey lah. There will be a ups and down during this journey lah. Okay guys, sekian saja perkongsian aku untuk kali ini. So, kalau ada kelapangan nanti aku akan share lagi video-video yang bagus untuk kita punya sharing lah. So, thank you so much untuk masa korang watching this presentation. So, kalau korang suka this video, I hope you will support me dengan klik button like dan tinggalkan komen dekat bahagian bawah. Dan jangan lupa subscribe to my channel. Okay, sehingga kita berjumpa lagi dalam perkongsian yang seterusnya. Assalamualaikum and happy investing guys. Salam Ramadan and bye-bye. Take care.